Saya banyak dapat pengalaman. Ha. Dan pengalaman baru daripada Captain Jack kita. Aha. Sekurang-kurangnya saya boleh memperbaiki cara menyelia. Ada dua perkara yang saya akan lakukan. Buat, ha? Lakukan. Pertama. Pertama, jangan memberi muka kepada kaki tangan bermasalah sehingga menjejaskan mutu kerja. Ini betul. Dan kedua, aliran teguran membina. Puji cadang puji. Ah, okey, bagus.